pada 14 hari bulan 1 2019 jam lebih kurang pukul 10:30 pagi, satu pengaduan telah dibuat oleh satu lelaki Cina berumur lebih kurang 38 tahun yang mengatakan rumah dia alamat di Taman Kuang Raya telah dipecah masuk, di mana terdapat kesan umpil di bahagian cermin dan juga rumah dan keadaan berselerak, dan menyebabkan pengadu mendapati beberapa barang telah hilanglah, anggaran lebih kurang RM10,000. Hasil daripada tangkapan yang dibuat, kita percaya telah dapat menyelesaikan lebih kurang 12 kes pecah rumah di kawasan Sungai Buloh, terutamanya di kawasan Saujana Utama. So, dan ekoran daripada tangkapan tersebut, beberapa rampasan lanjut telah kita buat, iaitu pihak polis juga telah membuat rampasan sebanyak 4 lagi buah TV pelbagai jenama, yang kita percaya bahawa TV-TV ini adalah TV yang dicuri oleh suspek. Okey, kita percaya bahawa ini adalah dia bukan buku kumpulan, okey, tetapi ini adalah bergerak secara bersendirian, dan dia kalau ikutkan daripada hasil siasatan yang kita jalankan, dia mula aktif daripada Mei 2018 sehingga ni lebih kurang dalam 7 bulan lah, lebih kurang 7 bulan.